Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak ku terkira, tanda kuasa yang Maha Esa memberi nikmat pada manusia. Satu hari di hari raya, ku dengar irama yang sungguh indah. Ku coba mendekati padanya, kira irama itu adalah suara pujian pada Yang Esa. Satu hari di hari raya, aku menangis tanda gembira, aku menangis tanda ku cinta kepadanya. Satu hari di hari raya, kulihat wajah suci ibuku, kulihat wajah kasih ayahku. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak ku terkira, tanda kuasa yang Maha Esa memberi nikmat pada manusia. Satu hari di hari raya. Selamat Hari Raya Aidiladha dan selamat datang ke Raya Kustika. Apa khabar semua? Baik, Alhamdulillah. Okey, pertama Alif nak bagi tahu, Alif sangat-sangat happy dan gembira sebab akhirnya Alif dapat kembali ke sini untuk menghiburkan anda semua. Dan lebih yang buat Alif teruja adalah apabila tengok penonton yang ramai kat dalam studio dan pastinya ramai penonton-penonton di rumah yang sama-sama bersama dengan kami untuk memeriahkan lagi suasana pada malam ini. Jadi nampak Alif bergetar-getar sikit ni sebab apa kalau nak bagi tahu. Alif sebenarnya ini kali pertama Alif berdiri di atas pentas sebagai seorang pengacara. Kalau sebelum ni kita nyanyi-nyanyi, berlakon sikit-sikit. Tapi inilah kali pertama Alif diri atas pentas sebagai seorang pengacara. Jadi Alif rasa kalau buat seorang-seorang memang payah. Jadi biar Alif kenalkan teman pengacara Alif untuk malam ini. Berikan tepukan kepada Lydia Ashikin. Hari Raya semua. Apa khabar? Wah, baik ya semua ya. Apa khabar Alif? Baik-baik, Alhamdulillah. Lydia sihat eh? Sihat. Selamat Hari Raya juga ya kepada Alif. Ya, Menggeletar selamat Hari ke? Raya. Tadi saya dengar belakang tabir Alif okey je boleh mengacara. Tengok tu menyanyi boleh, berlakon boleh, mengacara pun boleh. Setuju tak penonton? Wah, okey gitu saya balik dululah Alif. Jangan. Sebenarnya pada malam ini kita ada ramai rakan-rakan kita yang akan bersama-sama. Ya, mana tidaknya Alif. Memang malam ni kita nak raikan kepulangan Alif setelah beberapa tahun tak bersama kami kan? Kita semua rindukan Alif. Rindu tak? Rindu dengar tu. Dan kita juga bangga dengan pencapaian Alif. Baik dari segi peribadi maupun kejayaan yang membawa Alif kembali ke pesada seni. Aduh, Lydia, bila awak cakap banyak-banyak macam tu jadi segan pula saya. Tapi sebenarnya terima kasih banyak-banyaklah. Saya pun rasa beruntung sebenarnya. Kerana insan-insan yang sentiasa menyokong Alif, itulah yang menjadi semangat untuk Alif menuju ke depan. Ya, dan Lydia percaya dengan setiap sokongan yang diterima Alif memang penuh dengan keikhlasan, kesabaran dan juga pengorbanan. Inilah juga pengertian yang amat bermakna di sebalik sambutan Hari Raya Aidiladha. Betul tu Lydia. Memang sangat bermakna, sangat berharga seperti mutiara Lydia. Sebab apa? Kalau kita diduga pasti kita akan rasa susah. Tapi kalau kita fikir balik, apabila kita diduga itu, pada waktu itulah kita akan timbul rasa redha, rasa bersyukur dan pada masa itu juga kita memohon kasih sayang.
Betul tu. Sesuai dengan lagu yang akan dipersembahkan selepas ini. Dengarkan melodinya yang syahdu serta liriknya yang penuh dengan peringatan. Inilah lagu Permaidani daripada Nur Syafiq. Rindu dan redup kasihmu, engkau tempatku berpayung. Di manakah lagi dapat ku rebahkan rasa gundah ini? Oh, nyamannya bila diperlukan rindumu, mengimbaulah sentosa. Bentangkan ku permaidani dari baldu berwarna putih. Moga tak ku terasakan cubaan yang ku galas ini kepadamu, titianku. Hijrahkanlah diri ini. Kau teguh di sana, pengasih dan penyayang. Ku masih terleka meneguk iksanmu, walau ku sedari. Oh, nyamannya bila diperlukan rindumu, mengimbaulah sentosa. Bentangkan ku permaidani dari baldu berwarna putih. Moga tak ku terasakan cubaan yang ku galas ini kepadamu, titianku. Hijrahkanlah diri ini. Pada penonton sekalian, memang tak dinafikan kadang dalam hidup kita ni kita akan dihujani dengan pelbagai dugaan. Kita akan rasa sakit, kita akan rasa perit. Hujan yang mendatang kadang akan buat kita jatuh rebah. Masalah yang timbul kadang akan buat hati kita ni pecah berkecai. Namun, walaupun ujian ni kadang menyakitkan, hanya dengan ujian inilah kita akan bangkit semula untuk jadi satu manusia yang jauh lebih kuat. Kadang perlu ada rasa sakit, perlu ada pengorbanan tak kala kita diuji, supaya kita dapat rasa kemanisan dalam kehidupan kita ini. Selamat Hari Raya. Anda sedang menyaksikan Raya Ketika. Alif, apa perbezaan Aidiladha kali ini untuk Alif?
First kali, ia sangat bermakna lah sebab apa? Yang pertama, ini kali pertama Alif jadi pengacara macam Alif kongsikan tadi. Yang kedua, secara tak langsung Alif mengambil kisah-kisah silam Alif, mengimbas lah orang kata kan, mengimbas kenangan silam dan dugaan dan sebagainya dan Alif mengambil itu sebagai satu pengajaran lah. Orang kata apa tahu, tutup buku lama, buka lembaran baru. Istilah yang memang mudah untuk diluahkan tapi tak mudah bagi mereka untuk melaluinya ya. Betul, cakap memang mudah. Tapi jangan cakap Alif ataupun Lydia. Alif yakin dan ramai sangat penonton kat rumah dan kat sini juga, mesti ramai yang dah pernah lalui ataupun sedang lalui dugaan-dugaan. Dan sebab itulah malam ini Raya Akustika telah mengundang seorang tetamu khas untuk memberikan perkongsian yang memanfaatkan untuk kita semua. Inilah dia Ustaz Nuzhan. Selamat Hari Raya Ustaz. Selamat Hari Raya. Wah, baju merah ya Ustaz. Merah menyala. Siap Ustaz Sihat. Okay, kita selesa-selesa dulu. Ustaz, bila hidup tak lekang dengan ujian, pastinya akan menguji kesabaran dan kecekalan seseorang kan. Jadi apa pandangan Ustaz untuk mereka yang sering diduga dengan pelbagai cabaran? Baik. Setiap daripada kita manusia, kehidupan kita ini pasti akan diuji. Berat maupun ringan. Yang pertama sekali, setiap daripada kita apabila menerima ujian, jangan pernah kita menanggapi bahawa itu adalah bala, bencana. Bahkan sebenarnya itu adalah satu teguran, penuh kasih sayang, peluang untuk kita kembali. Dan dalam masa yang sama, begitu juga dengan nikmat. Nikmat juga bukan semata-mata menunjukkan satu keredaan, maka apabila kita menanggapi ujian, itu bukan mesti satu kemurkaan. Dan untuk Alif sendiri, sebagai public figure lah kan, dengan exposure di media dan perhatian yang diberikan oleh masyarakat, pastinya dugaan Alif berlipat ganda, betul tak? Yalah, sebagai seorang public figure, setiap apa yang kita buat ni akan diperkatakan. Yang baik pun orang kata, yang tak baik pun orang kata. Jadi untuk Alif cuba untuk menangani keadaan itu dengan tenanglah, sebab kalau kita tak tenang kadang-kadang kita cakap perkara-perkara yang tak elok dan benda itu akan lebih memburukkan keadaan lah. Jangan cepat melata. Jangan cepat melata, betul. Dan juga tumpukan kepada yang positif lah kan. Positif. Dan bab kata pepatah, berat bata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Banyak pepatah. Banyak pepatah, betul. Kan? Apa pandangan Ustaz bagi golongan yang mudah terpengaruh dan memberikan reaksi meskipun kadang-kadang ada yang disampaikan tu tak menerangkan keadaan yang sepenuhnya? Okey, baik. Bagi yang mungkin cepat melata ataupun gairah nak menyampaikan sesuatu, kita perlu faham bahawa perkara ini di sosial media maupun cebisan-cebisan akhbar, video, bukan semua perkara realiti dan hakikat. Kadang-kadangnya ada sesuatu yang lebih luas daripada itu. Dan kedua, bila kita menyampaikan, kita kadang-kadang tidak sedar repercussion. Kesannya boleh merosakkan jiwa seseorang, boleh menghambat kemajuan, boleh meretakkan rumah tangga, boleh menggucar-gacirkan sebuah masyarakat. Tanya diri kita, muhasabah. Bila kita berkongsi hoax seperti ini, informasi seperti ini, adakah kita inginkan instant gratification ataupun kegembiraan sementara ataupun sebenarnya itulah ketenangan yang kita nak dalam satu kegembiraan? Sebenarnya macam ni Ustaz, saya pernahlah satu masa sewaktu tengah melalui fasa-fasa yang agak mencabar tu, saya pernah salahkan diri saya lah. Sebenarnya memang salah saya kebanyakannya pun. Ustaz boleh kongsikan kalau ada sesiapa di luar sana yang tengah melalui fasa yang sama, apakah yang boleh diperlakukan untuk kita menangani sikap negative thinking ni? Kita perlu ingat pertama bahawa cuba cari persekitaran yang baik. Jangan terlalu kita terkesan dengan orang-orang yang tidak memberi kita makan, minum, tidak ada dalam hidup kita, dalam keadaan kita susah. Tapi kita sebenarnya fokus utama kita kepada orang yang kita sayang. Our own family members. Mereka yang sebenarnya kenal diri kita. Kepercayaan mereka, sokongan mereka yang perlu sebenarnya kita dapati. Dan saya tengok sokongan peminat-peminat Alif, keluarga Alif, ya semua ya, Masya Allah, sangat memberikan perangsang Contoh untuk yang baik, ya? contoh yang baik. Dan kepada pihak keluarga juga, keluarga yang bahagia bagi saya, menurut saya bukan sebuah keluarga yang tidak ada apa-apa permasalahan. Itu bukan keluarga yang sempurna. Keluarga yang sempurna adalah apabila ada kepincangan di kalangan ahli keluarga, kekurangan, kita berada di sisi. Our presence are felt, bukan semestinya memberikan keputusan atau penyelesaian, tapi memberikan sokongan, emotional support. Itu keluarga yang Kadang-kadang berjaya. sokongan keluarga tu memang dah mencukupi lah orang kata kan. Betul. Dan sebenarnya Ustaz, macam saya kata tadi lah, mungkin ramai tengah going through a very tough period of time. Jadi mungkin apa yang nasihat Ustaz boleh bagi kepada mereka yang telah ada azam yang kukuh untuk bangkit semula? Baik. Sempena Hari Raya Haji, Hari Raya Korban ini kan,
Saya juga ingin mengucapkan kepada anda, mari sama-sama kita berkorban juga. Sehingga kita berani maju ke hadapan untuk berubah, sehingga kita juga tidak toksik, tidak mencemarkan situasi, kita korbankan ego, hasad, dengki sempena Hari Raya Haji ini. Terima kasih Ustaz kerana sudi bersama kami. Semoga kata-kata mutiara yang dikongsikan bukan hanya dapat memberikan kesedaran tapi juga manfaat yang berguna kepada kita semua. Apabila kita diuji, Lydia, yang paling penting adalah kita nak cari tempat untuk kita luahkan hati kita. Jadi, dengarkan luahan ini melalui lagu Kepadamu Kekasih daripada Juara. Kepadamu kekasih, aku berserah. Kerana ku tahu kau lebih mengerti apa yang terlukis di cermin wajahku ini. Apa yang tersirat di hati bersama Amali. Kepadamu kekasih, aku bertanya, apakah kau akan menerimaku kembali, atau harus menghitung lagi segala jasa dan bakti, atau harus mencampakku ke sisi tanpa harga diri. Hanya padamu kekasih aku tinggalkan. Jawapan yang belum ku temukan, yang bakal aku nantikan bila malam menjemputku lena beradu. Kepadamu kekasih, aku serahkan. Jiwa dan raga, jua segalanya. Apakah kau akan menerima penyerahan ini? Apakah kau akan menerimaku dalam keadaan begini? Meruntun jiwa saya mendengarkan baik-baik lirik daripada lagu tadi. Apatah lagi dengan gabungan suara mereka yang amat syahdu kan. Ada tak di kalangan penonton yang tadi menangis masa persembahan? Oh ada. Sebab di sebelah saya pun saya nampak macam lagi sikit nak menitis air mata tadi. Nampak Aduh. Nampak. Jadi bahagian lagu mana yang buat Alif terkesan sangat ni? Apakah kau akan menerimaku dalam keadaan begini?
Kenapa ayat ni sangat bermakna? Sebab apa? Ialah, Widya, sejauh mana saya pernah jatuh satu ketika dulu, saya sangat-sangat bersyukur kerana usaha saya untuk bangkit semula tu diterima dengan penuh ikhlas. Sebab ni kenapa saya balik sini, isteri, anak-anak, umi, ayah, adik-beradik saya, sebab itulah yang melengkapkan kehidupan Alif waktu sekarang. Betul. Jadi sangat-sangat bersyukurlah. Lebih-lebih lagi sempena Aidiladha kan, suasana pasti lebih meriah apabila kita pulang di hari raya untuk bersama keluarga. Terimalah Happy Salini. Cepat ramai-ramai semua. Oh gembira rasanya hati pengembara dapat pulang bersua dengan yang tersayang. Bersyukurlah pada Tuhan yang Maha Esa dapat kita merayakan bersama-sama. Sama-sama semua. Di hari mulia ini, ku susun 10 jari, ku kini telah kembali padamu yang menanti. Selamat Hari Raya, hari yang bahagia. Selamat Hari Raya, ampun maaf dipinta. Indahnya desa yang lama ku tinggalkan, kerinduan seakan memanggilku pulang. Suasana sungguh meriah di sini sana, segalanya berseri indah berhias rupa. Sama-sama. Di hari mulia ini, ku susun 10 jari, ku kini telah kembali padamu yang menanti. Selamat Hari Raya, hari yang bahagia. Selamat Hari Raya, ampun maaf dipinta. Selamat Hari Raya, hari yang bahagia. Pada penonton sekalian, keluarga kita ni, ibu, ayah, adik-beradik ataupun mak sekalipun, pastinya tidak pernah lekang dari sebarang kesilapan kan? Sebab gitulah fitrah kehidupan kita sebagai manusia. Kita sebagai manusia sering diingatkan untuk sentiasa bermuhasabah terhadap kekhilafan diri kita sendiri. Sama dengan keluarga, sebuah keluarga ni akan jadi lebih lengkap dan sempurna kalau kita dapat menerima kekurangan antara satu sama yang lain. Biarpun kalau satu dunia benci, maki, caci kita sekalipun, keluarga, merekalah orang-orang yang akan tetap berada di samping kita. Bila kita jatuh, bila kita rebah, sokongan dan pengorbanan daripada keluarga boleh jadi satu sumber kekuatan untuk kita teruskan kehidupan. Jadi bentuklah saat-saat yang terindah, kenangan yang terindah bersama ahli keluarga kita. Selalunya bila waktu raya kan, selain dapat berkumpul bersama keluarga, apa lagi yang Alif nanti-nantikan? Makan. Wah, Makan, dia. memang makan, yes. Dan setiap tahun untuk family Alif lah, untuk family saya, kita akan semua look forward, me and my sisters akan look forward untuk satu special dish Apa yang tu? dimasak oleh Umi. Special dish. Apa tu? Rendang dendeng, pernah dengar tak? Ha? Rendang dendeng? Ya. Rendang saya pernah dengar. Dendeng pun saya pernah dengar. Rendang dendeng saya tak pernah Suka dengar. diorang? Penonton, pernah dengar tak rendang dendeng? Tak. Wah, ni mesti sedap ni. Okey, apa kata kita ke sana sebab ada satu ujian lah, satu cabaran
Okey, kita ke sana dulu. Cabaran. Mari. Raya Ikut saya, Kustika ikut saya. sebenarnya ada cabaran ke? Penonton, cuba teka apa cabaran Alif untuk malam ni? Rasa, test. Tapi jangan risau, cabarannya memang mudah. Kita dah sediakan beberapa hidangan rendang, jadi Alif kena teka. Oh, senang kalau dia teka. Yang mana satu masakan Umi. Tapi kena pakai penutup mata. Okey, dah sudah. Tak nampak. Okey, kita mulakan dengan A. Bau ni saya memang recognize. Tapi tak apa, saya rasa je. Confident. Adakah ini rendang dinding? A. Okey. A dah Kita cuba try ya. Kita cuba yang B. Ya, apa? Awak ambil banyak sangat. Kenapa tak ambil satu studio penuh? Okey. Jadi punya... B saya kasih sikit sajalah ya. Okey, baik. Ni bau dia macam mana? Saya tak terbau sebab yang tadi tu masih dalam mulut banyak. Dia bau yang tadi punya. Betul. Kecil ke tak ni? Kecil kan? Oh. Dah rasa dulu, dah rasa. Rasa le. So ni B Ini B. Okey, baik. Kita teruskan. Ada lagi satu Teruskan. kan? Lagi satu. Ada? Okey. Okey. Sekejap, dia punya tempat suap sini ke sini? Amboi, dari tadi makan macam mana tu Alif? Okey. Atau nak try ke trik ke kan? Okey, Okey. baik. Okey. Jadi Alif, yang mana Tadi satu? sebelum tu Apa saya dia? beritahu, saya memang tak ada cheat, saya tak nampak, memang saya tak nampak. Memang. Jadi tanpa segan silu dan tanpa second thoughts, jawapan dia adalah B. B. Ya, betul. Okey, nonton rasa betul ke tidak? Betul? Okey. Saya reveal ya. Betul! Wah, nampak sangat ni makanan kegemaran Alif kan? Jadi kita dah tahu rendang B tu rendang dendeng. Yes. Kita nak tengok jugalah rendang A dan C. Itu kita check. Okey. Ini rendang daging. Ini A. rendang paru. Ah. Saya betul. Betul ya. Sebenarnya juri yang sebenar-benarnya bukan saya. Oh, bukan dia. Bukan. Ada kejutan lagi untuk Alif. Tak apalah, kita duduk dulu. Tapi saya tak risaulah kejutan apa sebab saya jawab betul. Kira dah selamatlah ya. Selamat. Okey, sebenarnya juri yang sebenar-benar Umi Alif. Dipersilakan Puan Hafizah, ibu kepada Alif Aziz. Silakan duduk. Cantik Cantik. Okey. Wah, macam sedondon ya, hijab. Kan? Selamat Hari Raya Umi. Selamat Hari Raya, Selamat datang Lydia. ke Raya Kustika. Terima kasih. Wah, kerana jadi jemput. itulah ya. Rupanya Ya. rendang Star dendeng. of the show. Star of the Yes. show. Yeah, Ha, he's forced to say that. dipaksa. Jadi apa keistimewaan hidangan ini untuk keluarga Umi? Okey, ini resepi dari arwah ibu saya. Yang diberitahu ibu saya pernah cakap daripada ibu dia. So, it's resepi yang paling senang tapi yang mungkin ada tangan saya lah. Tapi sebenarnya kan saya memang kagum tahu melihat macam mana Umi tak pernah menunjukkan keluh kesal selama dilanda pelbagai dugaan. Dari mana Umi dapat kekuatan untuk mengharungi semuanya? Saya rasa kekuatan tu datang daripada keluarga, daripada terutama suami. Jadi keluarga lah. Paduai suami terutama dan ibu bapa saya. Sokongan keluarga bila dah sayang pada anak-anak juga. Dan saya pasti ibu-ibu yang di luar sana juga rasakan yang sama. Ramai. Betul tak? Betul tak? Ramai. Berapa ramai ibu ada dekat sini? Saya Mungkin dapat Alif boleh kongsikan satu pengorbanan Umi yang awak tak boleh lupakan. Okey, kalau nak kata pengorbanan Umi tu nak pilih satu susahlah. Sebab sepanjang Alif dan juga adik-beradik Alif kita membesar daripada kecil, memang banyak penuh dengan pengorbanan. Jadi Alif kumpulkan kepada satulah. Jadi pengorbanan Umi adalah sifat Umi satu adalah walaupun tegas tapi Umi ada penuh kesabaran. Dan Alif rasa kalau bukan kerana kesabaran itu mungkin pada hari ini Alif tidak akan berada di sinilah. Tapi memang kesabaran seorang ibu tu wah. Tak boleh tanding Lidia. Betul. tak Ya boleh tanding. memang. Itulah keistimewaannya ya tentang ibu bapa kita. Jadi ada tak sebarang nasihat daripada Umi yang Alif pegang sehingga hari ini? Baiklah. Nasihat Umi dengan Ayah sangat banyak.
Tapi kalau Alif kena pilih satu yang Alif rasa sangat berharga dan bermakna dan Alif ingin kongsikan kepada semua adalah Umi selalu pesan, Umi kata sebagai seorang anak, jangan kita rasa macam satu perkara yang sangat susah untuk kita jaga nama baik ibu bapa. Jaga diri kita dengan baik, automatik nama keluarga kita akan terjaga. Jadi itulah satu nasihat yang Alif pegang sampai hari inilah. Kepada ayah dan juga Umi yang berada di sini, Abang nak cakap terima kasih banyak-banyak kerana sabar dengan segala dugaan yang telah melanda. Semoga dengan kesabaran Umi dan ayah dan juga segala pengorbanan Umi dengan ayah menjadi asbab kebaikan semua dan dalam rumah tu, dan juga semoga menjadi asbab kebaikan masa depan abang dan juga kita semua, insya-Allah. Dan thank you so much for everything. Thank you so much. Thank you so much. Ini sempena Aidiladha ini ada tak kata-kata mutiara untuk Alif? Kata-kata mutiara, lebih pada mendoakanlah. Doakan dia terus istiqamah. Itu yang paling penting. Sebab untuk berubah bukan senang. Kuatkan hati, iman tu penting. Selalu ingat akan anak-anak, isteri kami selagi kami hidup kan. Jangan kita pandang pengorbanan ibu bapa kita remeh kerana untuk Alif sendiri, Alif tak tahu sama ada Alif akan berada di sini tanpa kalau bukan kerana pengorbanan Umi dengan ayah. So. Dan Lydia, pasti apa yang dikongsikan oleh Umi tadi amat bermanfaat, terutamanya bagi mereka yang baru saja bergelar ibu bapa, seperti dua penyanyi juga yang akan hiburkan kita selepas ini. Kita akan berbual bersama mereka sebentar sahaja nanti. Betul Lydia, tapi sekarang ni mari kita saksikan persembahan mereka dengan lagu Senandung Hari Raya. Ini dia, Nur Syafiq dan Hetty Salini. Mata dagu kirimkan kasih di angin lalu. Semoga kan hilang rasa rindu, hilang pilu resah di kalbu. Syafiq. Maafkan daku kerana tak dapat bersamamu sayang di hari raya, hari yang bahagia. Pada negara dan semoga kekal sejahtera. Ku harap di kau gembira, oh di samping ayah serta bunda. Untuk keluarga tercinta, ku ucapkan selamat hari raya. Dengarlah sayang lagu untukmu pengganti diriku. Semoga kau akan terhibur selalu di dalam suasana hari raya. Terimalah dengan rasa bangga. Sayang laguku untukmu pengganti diriku. Semoga kau akan terhibur selalu di dalam suasana hari raya. Terimalah dengan rasa bangga. Selamat Hari Raya, Hetty, Syafiq. Selamat Raya, Yos. Ya,
Inilah dua penyanyi berbakat yang baru saja bergelar ibu bapa ya. Dah berapa usia si kecil sekarang? Untuk saya 7 nak masuk 8 bulan. 7 nak masuk 8 bulan. Kalau untuk Etin? pula, anak Hati dah masuk 16 bulan. 16 months, ya. Jadi dia dah start berlari. Kita pula nak kena kejar dia. Dah ada ragam dia lah. Ragam dia ada. Dia very friendly. Kalau kita letak dekat mana-mana, dia just hi, bye. Okay, Tu yang see you. comel tu. Macam tu. So, I tak rasa risau lah bila dia friendly macam tu. Tapi tak boleh terlalu friendly lah kan. Betul. Sebenarnya ragam-ragam anak-anak kita ni sebenarnya dia akan berubah. Bila makin besar makin berubah. Tapi sebenarnya untuk Alif lah personally, kita sepatutnya kita kena raikan setiap perubahan yang anak-anak kita lalui. Sebab apa? Mereka akan ada pada usia tu untuk sekali saja. So yang dah 2 bulan dah takkan 2 bulan lagi dah kan. Jadi kita kena appreciate dan kita kira orang kata celebrate milestones lah. Betul. Wow, dengar tu korang kata-kata daripada seorang bapa yang berpengalaman. Tepuklah sikit. Pengalaman. Belajar kita belajar. Sempena Aidiladha ni, apakah erti kemenangan bagi anda berdua? Syafiq, mulakan dulu. Selain dari dikurniakan cahaya mata, saya juga rasa bersyukur kerana dapat meraihkan kebahagiaan bersama keluarga dan mertua. Oh. Kalau untuk Etin pula? Tahun ni, I rasa happy sangat sebab apa kita dapat berkumpul. Okay, anak-anak kita pun dapat merasakan raya tu bersama-sama keluarga, suasana raya yang tak pernah jumpa, family yang tak pernah jumpa sebelum ni sebab kita dilanda pandemik kan. So alhamdulillah saya rasa happy sangat. Ya, dan bagi saya pula berkongsi rezeki dan membahagiakan orang di sekeliling tu adalah antara perkara yang membuat Aidiladha sangat-sangat istimewa. Betul, saya setuju dengan Walid ya. Sebab itulah hari raya, hari bahagia. Jadi untuk kita nak raikan hari yang gembira ini, mari kita saksikan persembahan daripada Junaina M. Amin. Selamat Hari Raya. Kami ucapkan pada semua selamat Hari Raya. Pada yang miskin atau yang kaya, hari yang menyatukan kita semua untuk bersyukur pada Yang Maha Esa. Mari semua kita gembira menyambut hari yang berbahagia. Selamat Hari Raya. Kami ucapkan pada semua selamat Hari Raya. Pada yang miskin atau yang kaya, hari yang menyatukan kita semua. Bermaaf-maafanlah sesama kita. Mari semua kita gembira menyambut hari yang berbahagia. Menyambut hari yang berbahagia. Pada penonton sekalian, Aidiladha merupakan hari kita meraihkan pengorbanan. Dan semua orang mesti pernah berkorban demi sesuatu atau seseorang kan? Seorang ibu dan ayah pastinya pernah berkorban demi anak-anak. Anak pula mesti pernah berkorban demi kedua ibu dan ayah. Kadang untuk membahagiakan orang yang kita sayang ni perlukan pengorbanan.
Bila kita lihat orang yang kita sayang bergembira disebabkan pengorbanan kita, itu merupakan satu kemenangan yang sangat berharga tau. It's priceless. Aku kuat melindungi segala rasa, namun bukanlah untuk selamanya. Maafkan jika ku terlalu pasrah, mula menyerah pada ketentuan dan keadaan. Aku tak sempurna bila sendirian, siang ku gelita, malam bercahaya. Engkau melengkapkan semua kekurangan, nadi yang tertunda kembali Aku mulai berteman dengan waktu, menanti detik berganti dan menunggu. Maafkan jika ku terlalu pasrah, mula menyerah pada ketentuan dan keadaan. Aku tak sempurna bila sendirian, siang ku gelita, malam bercahaya. Engkau melengkapkan semua kekurangan, nadi yang tertunda kembali bernyawa. Segalanya mula berubah menjadi bahagia. Tetaplah bersama selamanya. Aku tak sempurna bila sendirian, siang ku gelita, malam bercahaya. Engkau melengkapkan semua kekurangan, nadi yang tertunda kembali bernyawa. Wah, Alif, kejam celik. Nampaknya kita sudah pun sampai ke penghujung Raya Kustika. Rasa macam baru je tadi kita berbual dengan Ustaz Nuzham, cakap dengan rakan-rakan artis kita dan juga kita tak lupa juga rendang dendeng Umi yang tadi. Ya, yang saya akan cuba sebentar nanti Yes, selepas betul. rancangan ni. Betul. Sepeda kita meraihkan Hari Raya Aidiladha, jangan lupa untuk panjatkan rasa syukur dengan rahmat yang dikurnia. Dan juga Alif ingin ambil kesempatan ini untuk ucapkan terima kasih kepada semua penonton di studio dan di rumah dan juga Lydia kerana sudi mendengar perkongsian Alif pada malam ini. Yang penting setiap pengorbanan harus disertakan dengan kesabaran dan ketabahan kerana pasti ada kemenangannya di penghujungnya. Dengan itu kami ingin ucapkan terima kasih kepada penonton-penonton mahupun di studio ataupun di rumah kerana sudi bersama kami pada malam ini. Sehingga kita bersua lagi pada satu hari di Hari Raya.
cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak terkira, tanda kuasa yang Maha Esa memberi nikmat pada manusia. Satu hari di hari raya, ku dengar irama yang sungguh indah. Ku coba mendekati padanya, kira irama itu adalah suara pujian pada Yang Esa. Satu hari di hari raya, aku menangis tanda gembira. Aku menangis dan aku cinta kepadanya. Satu hari di hari raya, kulihat wajah suci ibuku, kulihat wajah suci sayangku, ku gembira. Mungkin inilah dia kebahagiaan. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak terkira, tanda kuasa yang Maha Esa memberi nikmat pada manusia.